Dan kita bersama dengan bawa Firdaus semua masni daripada Ijam Termuda Production Project Kedah. Dan juga Alif Riandra daripada Merambau Ijo Kecil SK Racing daripada Kelantan. Cepat sikit, dah apa cepat sikit kang. Dah apa cepat sikit, kita dah bagi tahu jalan pun lepas sampai traffic light. Baiklah, tuan-tuan dan puan-puan, ujian masa pertama. Tingkat salin kanan, manakala Muhammad Firdaus Muhammad Hasni, Ijam Termuda Plus Project, lin kiri. Okey, King Kasar beramtu 7.602 saat, manakala Muhammad Firdaus Muhammad Hasni, 7.575 saat. Dan sekarang saya menyaksikan ujian masa yang kedua di dalam kelas A 2D1502. Dan untuk makluman, kita ada 15 penciptaan di dalam kategori ini. Afiq motor ke dah? Okay, nombor Afiq nombor Basri daripada Ijam Teru Kedah berjaya bersantar kapal 7.5 di pasar saat, manakala Muhammad Rusli Muhammad Saad Afiq motor daripada Kedah 7.5 36.